ni wajib tahu yang dekat luar sana suka pakai makeup and pakai sunscreen. Hai korang, I nak buat gua sha kejap lagi, tapi before I nak buat gua sha, I kena remove my makeup. Nak share dekat korang sambil-sambil tu, kenapa I tukar I punya makeup remover daripada Micellar Water ke Clear Zimbam. Disebabkan I jenis makeup tebal hari-hari, so I wajib sangat pakai Clear Zimbam sebab dia ni dicampurkan dengan minyak. Bila dicampurkan dengan minyak, kita sapu je dekat muka, dia melarut dengan cepat. Buat makeup kita tu yang kalis air, dia akan tarik segala makeup tu lebih mendalam. So korang jangan risau, makeup korang tu tersumbat. Disebabkan Clear Zimbam dicampur dengan minyak, korang tak perlu gosok kuat-kuat pun dekat kulit. I sangat-sangat perasan after I pakai Clear Zimbam, kulit I dah tak kering macam before this after I pakai Micellar Water. Orang tanya untuk sensitive skin dengan kulit kering boleh pakai ke? Boleh sangat. Very relaxing and tak membuat kulit korang lebih kasar. Alhamdulillah, I dah remove all my makeup. As you can see, memang bersih. I punya mascara dah tercabut semua. Dah tak ada makeup secalik pun dekat muka I just pakai Clear Zimbam and pencuci muka sahaja. Yang paling I suka dia eco-friendly. So, I just bawa ni, I tak perlu pakai kapas, tisu untuk remove my makeup. Cukup pakai ni, celik dekat muka, basuh-basuh, dah siap. Bagi I, untuk orang yang sensitive skin and dry skin, this one sesuai sangat untuk awak sebab menjaga kelembapan kulit and dia membersihkan korang punya kulit daripada sunscreen, makeup lebih mendalam.